<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslim-Muslimat, para pendengar, rencangan Lembaga Al-Quran yang dikasih dan rahmati Allah sekalian Masih lagi pada muka surat 272 Tafsir Ibn Kasir jilid yang ketujuh A'udzubillahiminasyaitanirrojim laqad atayna Luqmanal al-hikmata anishkur lillah Wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi. Wa man kafara fa Allah ghaniun hamid Sadakallahul azim Dan sungguhnya telah kami berikan hikmah kepada luqman Iaitu bersyukurlah kepada Allah Dan malam siapa yang bersyukur kepadanya Maka sungguhnya dia bersyukur untuk diri sendiri dan malah siapa yang tidak bersyukur maka sungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji jadi saya telah terangkan kepada tuan-tuan bahawa para ulama beza pendapat tentang Luqman dan kata-kata Dr. Hatid Nabulusi sangat menarik iaitu Allah SWT tidak pergi detail menceritakan tentang dia wasalnya di mana tempatnya di mana waktunya di mana kerana yang menjadi fokus adalah hikmah yang Allah kurniakan kepada beliau kerana interaksi yang sangat sihat di antara usahanya mujahadahnya dengan apa yang Allah berikan menarik juga bila kita lihat dalam tafsir bin Kasir ni bahawa Allah bin Iyash Al-Qutbani dikhabarkan kepadaku daripada Umar Maula Ghifrah bahawa dia berkata seorang lelaki pergi depan Luqman dan berkata kepadanya engkau ni Luqman ke hamba Bani Al-Hashas Luqman menjawab ya engkau dahulu pengembala kambing ke ya bagaimana orang hitam seperti engkau ni yang macam kami juga merupakan hamba lalu Allah menjadikan kedudukan begitu mulia wahai Luqman ajarlah kepada kami supaya kami dapat beramal dengannya supaya kami pun jadi mulia macam kau dan saya telah bawa daripada tafsir Ibn Jarid Tabari bahawa tuannya meminta kepadanya untuk dia sembelih kambing dan dibawa padanya dua anggota yang paling baik di bawah lidah dengan hati kali kedua dia sembelih kambing yang kedua dan dikehendaki membawa bahagian yang paling baik pun dibawa lidah dengan hatinya dengan penjelasan kepada beliau ini hikmah yang Allah berikan kepada Luqman apa kelebihannya daripada mu Luqman ajarlah kepada kami maka Luqman al-Hakim telah mengatakan kepadanya aku melakukan tiga perkara iaitu sidqi al-hadis aku berkata perkara yang benar aku tidak berbohong yang kedua tarki ma la ya'ni ni aku meninggalkan satu perkara yang tidak perlu dalam hidup aku dan yang ketiga Adai al amanah aku menunaikan amanah ini disebut dan tafsir Ibn Kasir juga ada banyak riwayat yang lain yang menceritakan bahawa Luqman berkata aku tahan pandanganku aku jaga lisanku aku pelihara makananku aku jaga kemaluanku aku berkata dengan jujur aku tunaikan janji aku hormati tamuku aku perhati dan ambil berat tentang jiran tetanggaku aku meninggalkan apa yang tidak penting bagiku kalau engkau nak kemuliaan maka lakukanlah perkara-perkara yang telah aku lakukan ini dalam riwayat lain itu daripada Ibn Abi Hatim dalam tafsirnya bahawa satu ketika Abu Darda menceritakan tentang Luqman Abu Darda ini juga merupakan salah seorang daripada fuqaha atau sahabah antara sahabat Nabi yang faqih dia berkata hadis ini merupakan hadis mauquf Tetapi mauqufnya daripada seorang sahabat macam Abu Dardak tentulah dipilih pandangan itu didengarinya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berkata Luqman masih lagi belum mencapai kedudukan yang mulia disebabkan kekeluargaan harta kekayaan mertabat tertentu yang dimilikinya tetapi dia merupakan seorang lelaki yang tabah dia merupakan seorang yang pendiam bercakap hanya perkara-perkara penting bijak dan ada wawasan dan dikatakan bahawa siang hari dia sibuk bekerja sampai tak sempat nak tidur dan orang tidak melihatnya beludah ataupun membuang kahak dengan sewenang-wenangnya kita kalau batuk macam mana sekalipun jagalah diri kita daripada berkahak di khalayak ramai kerana ini adab yang perangai yang tidak sesuai tak ada bertamadun kalau kita pergi ke negara-negara maju orang-orang dikatakan negara maju tu tak ada pun buang kahak di hadapan orang ramai seperti itu bahkan tidak keluarlah bunyi-bunyi yang pelik daripada mereka jadi ini kata-kata yang -kata menarik disebut oleh Abu Darda telanjur saya mengulas sifat-sifat yang ada daripada lelaki yang mulia ini disebut dalam kita kita tafsir dalam tafsir Mutawalli Syarawi imam yang mulia ni guru tafsir yang terkemuka di Mesir ini beliau berkata hikmah ni secara dasarnya bolehlah kita buat satu kesimpulan mengikut istilah para ulama ia adalah usaha untuk menyempurnakan jiwa manusia yang telah pun menggali memahami ilmu-ilmu yang Allah berikan kepadanya dicampur pula dengan talentnya dicampur dengan kemampuannya untuk melakukan buatan terpuji dengan mujahada dan kesungguhan semaksi maksimum yang mungkin maka begitulah rumusannya seperti juga yang telah saya rumuskan untuk tuan-tuan apa yang dimaksudkan dengan wamina sima yashtari wal sebelum ini jadi antara bukti hikmah itu ada pada seseorang iaitu dia bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala bersyukur atas nikmat yang diberikan sebab itu kita dapat lihat dalam tahsir yang jadi tabari bila menyatakan ni lillah yaqulu ta'ala Azawajal, wa laqad walakad atayna luqman al-hikmah an ihmadillah ala ma ataka min fadli wa ja'ala qawlahu anishkur tarjama anil hikmah kata imam ibnu jarir tabari bahawa hikmah ni dasarnya asasnya yang paling penting iaitu syukur kepada Allah SWT jadi bersyukurlah kamu atas hikmah yang telah dikurniakan kepadamu syukur ini adalah memanjatkan rasa pujian kepada Allah SWT mematuhi segala perintahnya menyempurnakan segala suruhannya dan anggota tubuh badan dikurniakan oleh Allah itu difungsikan dengan tujuan kenapa ia diciptakan bila Allah telah mentaklifkan kepada seorang tanggungjawab mempergunakannya dengan cara yang baik jadi kemudian Allah mengingatkan syukur li nafsi sesiapa yang bersyukur semuanya kesyukuran itu tidak lain tidak bukan adalah untuk kepentingan dan kebaikan dirinya sendiri kerana manfaat dan pahala syukur itu kembali kepada dirinya sendiri jadi bersyukur boleh menjadi sebab bertahannya nikmat yang Allah berikan dan bila kita menyatakan tentang hikmah di sini yang Allah berikan kepada manusia yang unggul seperti Luqman dalam kisah yang dikemukakan kata Imam Mutawri Syarawi walaupun ada banyak riwayat yang menunjukkan bahawa beliau ni mempunyai fizikal yang tak terpandang kulitnya hitam sebagai contohnya tetapi ...tapi Allah Taala telah berikan kepadanya hati yang sangat mulia penampilan itu semua adalah perlukan manusia sahaja pandangan manusia sahaja tapi di sisi Allah Taala seperti yang telah kita pelajari dalam surah hujurat yang lalu seperti hadis sahih riwayat muslim itu innallaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum Allah tidak melihat kepada rupa parasmu tubuh badanmu penampilan dirimu tetapi yang dilihat kepada hati-hati kamu jadi nubuah seperti yang kita huraikan kuliah lalu adalah satu benda yang terbatas terhad pada insan terpilih di sisi Allah ia sudah pun khatam dengan kewafatan Rasulullah SAW itulah manusia yang terakhir menjadi Nabi menjadi Rasulullah SAW tetapi perkara nama hikmah ini masih lagi dikurniakan kepada siapa yang dikehendaki olehnya sebab itu ayat ke-269 dalam kaitan hikmah ni telah kita bentangkan 11 pendapat yang disorot dibawakan oleh Imam Ibn Jauzi bahawa ia merupakan satu anugerah Allah kepada siapa yang dikehendaki olehnya ada banyak ayat yang menceritakan tentang hikmah ni sebagai contoh iaitu bila Allah SWT telah pun menjadikan ujian dalam kehidupan Bani Israel di Mesir lalu dibuat keputusan oleh Maharaja yang angkuh dan zalim takbur itu dibunuh anak-anak lelaki setahun dihidupkan setahun maka Allah telah pun mengilhamkan kepada ibu yang mulia ni ibu kepada Nabi Musa supaya an arudhi'i fa'idha khifti alaihi fa'alqihi fil yami wala takhafi wala tahzani Allah telah mengilhamkan kepada umu Musa ibunya Musa alaihissalam, supaya menyusukan anak anakmu bila kamu rasa takut terhadap hukuman dikenakan oleh Maharaja yang zalim itu maka ke? letakkan dia dalam bakul dan hanyutkan dia dalam sungai jangan kamu sedakut wala takhafi wala tahzani macam mana Allah nak bagi kepada seorang manusia sedangkan dia bukan nabi yang kita faham Allah Taala akan berikan wahyu kepada nabi-nabinya sahaja bagaimana boleh sampai kepada seorang manusia sesuatu perintah sedangkan dia hanya manusia biasa saja kita lihat dalam Quran sebenarnya penggunaan wahyu ini merujuk kepada dua perkara sama ada wahyu daripada Allah Taala direct kepada yang terpilih di sisi-Nya ataupun ilham yang diberikan kepada makhluk-makhluk manusia pun diberikan ilham juga sebagai contohnya kita ada bincangkan sebuah sikit bila Maharaja di masa itu mendapat ilham manusi mimpi tentang tujuh ekor lembu yang gemuk tujuh ekor lembu yang kurus tangkai yang kering tangkai yang basah dan kita juga dapat lihat bagaimana Allah menyebutkan dalam surat Nahl surat Lebah bagaimana Allah mewahyukan kepada makhluknya yang kecil yang hebat itu namanya lebah wa uha rabbuka ila nahl takhizina jibali buyuta wa min syajari wa bima ya'rishun Allah mewahyukan kepada makhluk yang namanya lebah supaya menjadikan bukit bukau sebagai rumah pokok-pokok dan juga mengambil madu di situ dan begitu juga kita dapat lihat dalam surah al-an'am ayat ke-121 a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa inasyaitina la ila awliyaihim liyujadilukum sesungguhnya syaitan-syaitan itu mewahyukan kepada golongan yang tertentu golongan yang menyokong mereka golongan yang mengikut mereka menjadi terunjuk kepada iblis ini supaya berdebat dengan kamu begitu juga Allah Taala mewahyukan kepada para Hawariun hawariyun kalau kita lihat dalam surah al-maidah ayat 111 wa id auhaitu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli ketika aku mewahyukan kepada golongan hawariyun penyokong nabi Isa itu untuk beriman dan juga untuk menyokong rasul maka kalau kita pelajari perkataan wahyu ni dia sudut makna lugawi dia al-wahyu maknanya i'lam bi khafa maknanya satu pemberitahuan secara tersembunyi sedangkan kalau kita lihat di sudut istilah syaraknya al-wahyu tu iaitu i'lam Allah li rasulihi bi jadi wahyu kepada rasul rasul Allah nabi nabi Allah melalui perantaraan Jibril itu berbeza daripada ilham yang Allah campakkan dalam hati golongan yang kita sebutkan kisah mereka satu-satu kat sini contohnya macam ibu nabi Musa contohnya macam makhluk yang lemah namanya lebah itu begitu juga syaitan juga peranan untuk menyampaikan sesuatu kepada penyokong-penyokong mereka orang-orang kafir yang menyerang umat Islam ini kita tahu bahawa Allah Taala tidak akan bercakap direct dengan manusia Allah akan mengutuskan Jibril Jibril untuk memberitahu satu perkara kepada nabi-nabinya. Ini telah kita pelajari satu masa dulu dalam surah Syura ayat ke-21. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ma kana li basharin ay Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi ma yasha. Allah tidak akan bercakap direct dengan siapa melainkan wahyu ataupun daripada belakang tirai, belakang tabir. Allah mengutuskan rasulnya itu Jibril untuk memberikan wahyu dengan izinnya apa yang dikehendaki olehnya. Jadi dalam konteks Luqman Luqman ni kita bacakan di sini walaqad ataina luqman alhikmata anishkur lillah. Luqman telah kita bentangkan, hikmah pun telah kita bincangkan. Sekarang perkataan ita ata ya ati ataina ita kat sini maknanya pemberian sesuatu yang bersifat seperti ilmu yang Allah berikan kepada Luqman dan begitu juga kita pernah belajar dalam surah kahfi dulu beberapa tahun lalu fawajada abdan min ibadina ataina wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma kami berikan kepada hamba ini yang ditemui oleh Musa di satu tempat rahmat daripada sisi kami dan kami ajarkan kepadanya ilmu laduni jadi menunjukkan kepada kita walaupun kenabian itu satu wahyu yang sifatnya khusus untuk golongan dilantik menjadi Nabi, menjadi Rasul tetapi masih ada lagi potensi untuk orang beriman sebagaimana contoh yang saya bawakan dalam kuih yang lalu radio yang kita pasang dalam kereta ini dia boleh menangkap transmission yang tertentu mengikut seleksi kita lah pilihan kita lah mana satu siaran yang kita nak dengar jadi kemampuan yang ada pada alatan ini untuk menangkap sesuatu gelombang yang kita tak nampak itu kerana kemampuannya kalau kita pakai bangkali satu kenderaan lama yang tidak ada sistem untuk pick up apa-apa rancangan yang di-broadcastkan ini, maka tentulah kita tidak dapat mendengar apa-apa yang kita nak dengar itu yang kita pilih itu, maka demikian juga logik akalnya kata Syekh Limah Mutawadisharawi yang tafsirnya, apabila kita memiliki muasafat, memiliki kemampuan, kualiti yang tertentu yang melayakkan kita, seumpama radio ni tadi yang boleh menangkap siaran yang tertentu, maka demikian juga akal apabila dia menyempurnakan kualiti dengan sifat ihsan yang telah kita bentangkan daripada awal surah ini maka dia akan dapat pick up, dapat menangkap, dapat memperolehi semua-semua hikmah yang dikehendaki yang ditetapkan oleh Allah SWT. Contoh yang beliau bawakan sangat menarik. Kita mikir seorang anak, dia nak belajar berniaga. Targetnya besar. Tapi sebagai investor, kita ni nak bagi wang kepadanya. Kita lihat, kita perhatikan, ok, sekarang buat proposal. Apa business model kau nak buat, apa kau nak berniaga. Maka si anak buntang kepada kita, ya. Bapak-bapak juga. Tapi dalam konteks berniaga ni kena pro lah, kena professional. Tak boleh pakai duit ayah, duit ibu, suka hati kau, nanti dah habis jadi apa. Maka saya pun tengok wah oh, cantik apa yang kau nak mulakan perniagaan perniaga contohnya di bawah payung dulu nanti kalau dapat kita mara ke peringkat berikutnya lihat lagi apa potensi itu bagaimana boleh diserlahkan lebih maksimum maka demikian juga dalam konteks yang dikehendaki menarik sekali contoh analogi yang dibawa ni bila seseorang itu berkekalan istiqamah melakukan satu kebaikan Allah perhatikan Allah akan beri kepadanya satu kelebihan kerana bila zat yang maha agung ini menjanjikan untuk orang yang beriman dalam surah Muhammad bahawa Allah telah berfirman الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم orang yang berusaha untuk mencari hidayah Allah berusaha untuk membaiki amal salihnya kami pasti akan menambah takwa mereka demikian juga dalam surah Al-Anfal bila Allah menceritakan tentang furqan furqan ni berarti satu kemampuan untuk mentadbir diri dengan betul dia juga sebahagian daripada hikmah dan juga ilham nanti saya akan bawa kerana kuliah akan datang dan juga apa yang saya janjikan kepada tuan-tuan bagaimana Sayyidina Umar Khattab RA, mempunyai pandangan yang menepati apa yang ada di sisi Allah sebelum wahyu diturunkan. Melebihi 20 tempat tuan-tuan. Ini semua adalah bagaimana keterbukaan minda itu ia selari dan juga serasi dengan apa yang terdapat di sisi Allah. Nampaknya persediaan readiness orang seperti Umar Khattab radhiyallahu anhu memungkinkannya untuk mendapat hikmah yang luar biasa. Insya-Allah kita akan bawakan yang kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu alaihi wa ala alihi wa, wa baraka alamin. Wa fikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. a